dekat bangunan ni, Diva takkan lupa ya, ada package umrah punya company kat sini. Melayu punya lah. Melayu kodok sempudal ni sampai bungkus ya. Sejak lockdown punya bungkus. Dislike. Ya. Merudum bisnes. Sampai tak mampu bayar sewa lah. Tapi kau tengok, Cina kedai bunga ni masih ada. So the message is very clear. Kau tak nak belagak sangat lah. Kodong kau ada business package umrah, kodong. Membungkus. So I hope yang pernah bekerja dengan syarikat package umrah ni, tengok video ni. Muasabah. Bila Tuhan tu nak uji, bungkus, menghudum. Dislike kau tak? Yang tinggal bekas-bekas opis je. Kau nak kata apa? Dulu asal aku lalu je, lagak masing-masing Melayu kodok ni. Lagak. Padahal abuk pun tarak. So dislike. Baik aku lepak makan dekat restoran Min Max ni. Lagi meriah ni. Sudah bungkus. But my bill, tadi juga pergi toilet. Simalabo. World class. Kopo.